Assalamualaikum guys. Okey, hari ni ya aku nak tukar signboard depan ni. Ni signboard lama, aku nak tukar signboard baru tu. Tu kita orang dah buat dalam atas highlight tu. Tapi signboard ni buka depannya. Yang kotak belakang tu kita tinggal. Kita just buka yang depan ni ya. Okey, follow aku guys, macam mana aku settlekan job kali ni.